بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه توفيقي اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أمين اللهم أمين أما بعد Ikhutul iman, ikhutu fid din, a'azakumullah wa uhibbukum fillah Usikum wa iyaya bitaqwa Allah, faqad faza man ittaqa Alhamdulillah ikhwan, alhamdulillah Dengan fursah yang diberikan kepada kita oleh Al-Aziz Al-Hakim Kita uh, menyambung bacaan pasal jin ni Jadi kuliah saya ni kuliah jin saja ikhwan nah, Lama lama orang dipanggil panggil saya ustaz jin <laughs> Nak buat lagu mana nak cakap pasal agama tak boleh <laughs> Kita kena cakap pasal jin Kita sampai muka surat 15 Kita sedang mengikuti penjelasan daripada penulis ini kita cuba nak faham apakah yang dipaham oleh masyarakat silam apabila mereka sebut tentang adat istiadat ni sikit sebanyak ikhwan daripada muka surat 1 sampai muka surat 14 kita dah dapat tahu sedikit sebanyak rentak pemikiran orang dulu kenapa orang dulu kata biar mati anak jangan mati adat kerana dia bukan maksud adat itu adat yang disandarkan kepada makan minum tapi adat hidup itu kerana dia ada kaitan dengan kuasa-kuasa lain baik malam ni penulis nak beritahu kepada kita tentang kerajaan-kerajaan jin secara logiknya demikian jin juga ada kerajaan seperti mana Allah jadikan manusia ini ada ada tempat kehidupan kita jin juga ada kehidupan dia ada kerajaan dia ada pemimpin dia cuma dalam Penjelasan alim ulama kita mereka sebut bezanya ialah kerajaan jin ni tak tersusun macam kerajaan kita mereka ada pilihan kita mereka pula kita kita ada pilihan kaya kita ada masyarakat madani dia tak ada Kerajaan mereka itu Ataupun peraturan hidup mereka itu Lebih terikat kepada adat Apa yang dipaham oleh generasi sebelumnya Oleh bapak mereka, nenek mereka Yang mereka itu telah hidup awal Atas muka bumi ini daripada makhluk manusia ini. Maka akhirnya itulah yang menjadi undang-undang mereka Kata penulis Kerajaan-kerajaan jin Jin juga mempunyai pemimpin dan kerajaannya yang tersendiri. Uh, Orang putih kata apa? Kerajaan kingdom. Boleh ya? Kingdom. Ha? Antara raja jin alam bawah yang kapiak ialah seperti mazhab marrah, ahmar, burkhan, Syarhu syarh syarh khas zubai'ah dan maimun bukan maimun maimon jin dia tidak ada bahasa baku dia bahasa dia semua bahasa berantu-berantu dia, dia dia tak boleh kata maimun sebutan maimun itu sebutan yang lunak dia maimon ini dikatakan empat Uh, nama ya, Dikatakan disandar kepada jin yang Yang engkar Allah Empat Raja Ifrit Jin yang paling jahat Yang mempunyai kerajaan yang besar Menjadi menteri Kepada Nabi Allah Sulaiman alaihi Salam Ini penulis kita punya Punya kenyataan Saya nak sebut nama pun saya tak erti. Tamriz Munaliq Matlabajin Dan Sughal Ini pernah jadi menteri zaman Nabi Sulaiman Manakala Raja Jin Alam Atah yang Islam Ialah Rukiyail Jibriyail <laughs> Eh <laughs> kita jangan nak gelak dia marah tau kita duk jangan nak gelak. Eh nama kita tak biasa dengar eh. Ya? Syamsamail Mikiail Sarifiyail Ainyail, dan Kasfiyail. Ha ini semua yang yang apa? Yang Islam. Tapi dia kelas tinggi. Dia benda kelah tinggi. Raja jin yang menguasai kesemua jin. Ada satu raja jin yang menguasai semua jin. Nama dia? Tolong baca sendiri lah. <tulang> Saya tak percaya nak sebut. Nama... <tulang> Yalah eh, Nabi ajak kita Kita jangan persendah nama orang Tak boleh Nama yang mak bapa orang bagi tak boleh Kadang-kadang kita jumpa Saya pernah ada kawan Cina dulu Nama dia Ah Tui Jadi Bila nama dia Ah Tui ini, Bila dia lalu kami nanti buat Tui Jadi bila kita besar ni kita mengaji Tak boleh nama orang kita tak boleh Walaupun Katalah ada ada satu Cina nama dia Tan Pelang. Kita tak tak, tak boleh nak apa? Kita tak boleh nak persenda ke nama tu. Sebab yaum yauma hari kiamat itu yauma taduukum biasmai abaikum. Kiamat adalah hari kamu dipanggil dengan nama bapa-bapa kamu. Jadi dah nama depa lagu tu kita nak buat kewenangan Cuma dekat kita sebutan tu makhraj dia Nanti Pak Long bagi perbetul lah ni Dalam makhrab macam mana Kalau baca dia kita nak baca ke mana Apa Toghamri Yamyali Ini dia Gamaknya kalau senarai maklikat Dia baca Jibril kot Kalau Jibril itu Ni kan ha. Ketua kan Maka ni Nanti saya akan cerita kenapa nama-nama ni -nama diperkenalkan. Apa kena mengena? Kenapa seorang perubat zaman dulu dia kena tahu nama ni semua? Manakala malaikat yang mengawal kesemua jin-jin di atas bernama Cuma nak baca sahabat? Ha. Saya baca yang gelaran dia tu nah. Dia panggil Kutubul Jalalah ada satu malaikat mengikut uh, statement kita punya buku ni Allah jadikan untuk jaga semua jin-jin di alam jin. Ha uh, malaikat dia tu dipanggil Kutubul Jalalah. Malaikat yang jaga kutub depa ni. Nama dia ini ini nama malaikat ini, nama ni apa? Tom to apa? To Tomghi ni nama yang dipanggil di dalam alam depa bukan nama yang dibubuh oleh Quran ataupun ataupun sunnah macam apa ya nama malaikat yang ada di dalam agama nama malaikat yang disebut di dalam sebutan Yahudi depa panggil dengan nama-nama yang ada malaikat dapat tak suka kan man kana adwa man kana adwa lillah wa malaikatihi Siapa yang buat musuh dengan Allah Dengan malaikat Allah ni semua kan Maka dia bermusuh dengan Dia bermusuh dengan Allah Maka dia tak suka dia panggilan dengan nama-nama yang Yang buruk Tapi ini gelaran yang dipanggil oleh uh, Oleh makhluk balik sana Dia kata ini Kenapa ikhwan nama-nama ni -nama Kena tahu Sebab nanti di dalam dunia perubatan orang Melayu Dia nak panggil ha, Dia nak panggil untuk Meminta satu-satu pertolongan. Kalau jin yang datang tu kacau anak cucu Adam ni daripada daripada marrah, ahmar, burkhan, ini semua, ini semua dikatakan yang jahat, maka dia akan cuba sebut nama-nama uh, apa? jin-jin yang ditakuti oleh jin juga. Seperti yang pernah jadi Uh, menteri di zaman Nabi Sulaiman Jin Kapil takut dekat dia Maka dalam perubatan itu Dia akan sebutlah nama Seperti nama Munalik Seperti nama Tamriz Dia akan sebut Maka itu menyebabkan Jin-jin daripada keturunan Iprik ni akan Akan lari Dia akan sebut nama tu Kalau itu pun tak jalan juga Maka dia akan panggil lah Jin Islam Jin uh, Raja Jin alam alam atas tapi dia pun semua islam dia pun tinggi maka dia sebutlah nama tadi rukiyail jibril nama dia pun macam nama ha dia sebutlah nama ni kalau yang tu pun tak lepas ah ha, barulah dia panggil satu nama lastnya tapi cara dia nak sebut itu ikhwan dia bukan macam kita panggil dia kena ada semangat dan ruh dia Ha, ialah yang uh, bomo-bomo dulu belajar yang tak rasa saya rasalah ilmu tu dah habis dah kot cara panggil tu sebab nak panggil jin-jin yang dikaitkan dengan dengan Islam ni dia tak macam seru jin-jin yang -jin ha, yang yang, yang belah sana tu yang kapiak tu ataupun yang jahat yang pasir dia ada cara dia kalau belah sana suka kemian, suka apa, mungkin belah sini nak kena wangi yang biasa, semayang. Nak kena semayang, kena jaga. Tak boleh semayang. Dia adalah syarat-syarat dia. Anak-anak iblis juga mempunyai kerajaan yang besar. Antaranya, tubar. Nama tubar. Merasuk manusia yang ditimpa musibah dan balak. Orang tu kalau kena musibah, tubar datang. Bisik, bunuh dirilah makan racun lah, lah. Itu kerja dia. Dasim. Merasuk manusia untuk menceraikan ikatan silatul rahim, rumah tangga, keluarga, sahabat handai, jemaah dan sebagainya. Sehingga disebut dasim ini sampai peringkat apa, apa apa satu benda yang sangat teknikal, halus Boleh buat orang tu yang tengah duk kawan baik itu boleh pisah dia akan cari yang paling halus sebab itu dia punya dia punya bidang al awar merasuk manusia supaya meruntuhkan akhlak zina minum arak liwat berjudi dan sebagainya zalan bur nama pun tak sedap ha? bila-bila jahat ni nama tak sedap merasuk manusia dengan api permusuhan dan pembunuhan uh, dalam ayat berkenaan dengan judi ada siapa-siapa ingat Allah kata Allah, Allah, haramkan judi dan apa khamar dan judi kan ha. Uh, Allah tak bagikan orang beriman ini terlibat dengan uh, apa Allah sebut apa judi dan khamar kan kita tak boleh judi bertenung nasib Lepas tu Allah sebut kenapa? Allah kata innama yuridu syaitan an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Allah kata setan ada di situ. Bila kamu judi, minum arak, Allah kata di situ ada setan. Innama yuridu syaitan, syaitan nak dengan perbuatan-perbuatan ini an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Supaya kamu ada permusuhan dan kebencian dia hasut kita jadi benci, jadi musuh Benci dah ada, musuh dah ada, setan dah ada Apa akan jadi? Dia akan jadilah masalah dalam hidup Nanti kita tengok dalam Quran Allah sebut Apa yang dia janji depan Tuhan Dia nak buat pada kita Nanti anda cuba cari ayat 119 Dalam surah An-Nisa Dia sebut satu persatu Dia akan buat pada kita Jadi ini nama-nama yang jahat lagi ada lagi kerajaan lain iaitu antara jin, ifrit, syaitan serta iblis. Jin, ifrit, syaitan dan iblis adalah merupakan sebahagian daripada golongan jin. Cuma tugas dan fungsi mereka sahaja yang berbeza. Jin sebagaimana yang telah diterangkan di atas ialah sejenis makhluk Allah yang tersembunyi dan tidak kelihatan oleh manusia. Pengetahuan mereka lebih luas dan sangat panjang usianya itu jin dia kata manakala ifrit pula adalah daripada golongan jin yang sangat kuat dan bijak menipu serta sangat busu hati terhadap manusia golongan ini ifrit ni tersangat sombong lagi amat durhaka pada Allah dan Nabi Sulaiman dia nak ambil singgah sana Balkis kan dia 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 apa dia dia, dia, dia offer kan maka salah satu makhluk yang sanggup buat kerja ni siapa dia? Jin lah. Tapi daripada golongan ifrit. Ana atika bi. Ku bawa mai dekat hang. Wahai Sulaiman. Dengan apa? Dengan arrogan. Dia ada ilmu. Tapi lepas tu Allah ceritakan satu orang manusia bangkit yang diberi oleh Allah Taala ilmu dia kata aku bawa lebih cepat daripada kawan ni. Kalau dia kata baginda duduk, tak ada bangkit dah sampai. Manusia ni kata pejam mata, tak ada buka dah sampai. Artinya manusia lagi lagi hebat. Maka ifrit ni jenis bijak, jenis ada ada bijak, ada kederat. Iblis dan syaitan juga terdiri daripada golongan jin dan mereka merupakan golongan jin yang sangat sombong lagi derhaka. Pengacau dan menjadi musuh utama manusia dan mendapat kutukan Allah sehingga ke hari kiamat sebagaimana firman Allah yang bermaksud Iblis menjawab sebab engkau telah menghukum aku dengan sesat aku akan menghalang aku akan menghalang halangi mereka dari jalanmu yang lurus kemudian aku akan datangi mereka dari depan dan dari belakang mereka dari kanan dan dari kiri mereka engkau engkau tak akan mendapati kebanyakan dari mereka bersyukur yang taat pada engkau Dalam ayat ni Al-Araf ini dia bagi tahu jalan mana dia nak kacau kita dan apa dia punya hadaf dia punya matlamat dengan godaan dia kacauan dia dia nak kita terkeluar daripada hamba Allah yang bersyukur kau tak akan dapati mereka bersyukur di antara makna bersyukur apa dia Alhamdulillah syukur Di antara lagi makna syukur apa dia Taat pada Allah Di antara lagi makna bersyukur apa dia Mendekatkan diri pada Allah Semua tu dia kata kau akan dapati Kau akan dapati Dia pun tak akan sampai ke situ Tu tengok dalam An-Nisa 119 Lagi dahsyat Dia sebut satu persatu Very technical dia sebut Dia start dengan syirik Dia start dengan ayat ibnullah Allah laa yaghfiru ayyushraka cerita pasal syirik di bawah ayat tu Allah cerita apa dia nak buat hajat dia nak penuhkan manusia masuk dalam neraka dengan apa dengan manusia bawa dosa syirik supaya semua anak cucu adam ni kalau boleh mati dengan syirik sebab memang kalau mati dengan syirik memang tak bau syurga tak tengok syurga langsung dia tak lebat lagi lagu tu dia akan cuba buat manusia mendekati jalan tu maka dia kata apa pada Allah Ta'ala dia kata wala udillannahum sungguh ni dia kata dengan tauqid ni dengan sumpah ni wala udillannahum dia kata Tuhan Aku promise, aku janji, aku akan pastikan, aku akan sesatkan mereka. Nanti kita cuba tengok dalam kamus uh, perkataan dzalla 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 bermakna sesat. Uh, apa yang dimaksudkan dengan sesat di situ? Uh, bila kata sesat dia, dia apa dia? Sesat uh, kita tak kata ikut ajaran sesat. Dalam apa istilah yang paling mudah kita hmm. faham sesat yang kita boleh merujuk dengan kamus ni, sesat ialah apabila seorang hamba bertindak bertindak tanduk tidak di atas petunjuk Tuhan itu kesesatan dia cakap dia buat dia fikir dia susun hidup dia hak dia buat itu dhalla menyimpang daripada apa yang Tuhan sediakan maka itu adalah sebuah kesesatan itunya Allah cerita dalam surah al-qasas ayat 50 tu macam mana manusia sesat? Dia tinggal petunjuk Tuhan, dia ikut kemahuan dia. Tuhan dah ajak dah dalam bab ni buat lagu mana? Begini kena buat lagu mana? Dia dia keleng. Bila dia keleng saja itu nama dia sesat. Maka dia kata yang Allah rakam di dalam kalam Allah yang suci ini Allah kata wala udillannahum. Dia kata kepada Allah aku akan pastikan yang tadi dalam surah Al-Araf dia berkata kau akan dapati mereka tak akan bersyukur aku sesatkan dia dalam tingkah laku dia tak ada seorang pun gemak mengambil petunjuk yang kau bagi pada dia sebagai pedoman ikhwan dalam hidup kita ni ikhwan apa benda paling susah kita buat Kalantung boleh Apa oh, benda paling susah Nak uh, melihat kepada Kisah Nabi Musa uh, Ada benda yang susah Dekat Nabi Musa ni Bila Allah suruh Nabi Musa pergi jumpa Fir'aun Dekat Nabi Musa ni benda yang cukup Cukup susah Sampai susah dia tu ternampak dalam sebuah munajat daripada Allah apa dia minta kepada Tuhan cerita dalam surah Taha Nabi Musa kata dalam doa dia yang terkenal itu Rabbi syarahli sadri Ya Allah lapangkan dada aku ikhwan ya ini paling susah ikhwan ya cemah, gabra minta lapang dada minta lapang dada maknanya kita duduk dalam apa ikhwan ya oh yang namanya isyrah li sadri rabbi isyrah li sadri Tuhan lapangkan dada aku Ketak dada ni Kalau ke ketak dada Dia membawa kepada pergerakan nafas tak betul Darah aliran tak betul Emosi terganggu Kata-kata akan -kata jadi kacau Kesemuanya Air luang boleh kering Ketak dada Kita duduk dalam rumah Orang, -orang tu tu kata semak perut Tak boleh Kita duduk lagi kita tak boleh menyawa Kita boleh Collapse Rabish rahli Sadri Waisirli amri Apa yang Nabi Musa susun Nombor satu, itu lebih besar Daripada nombor dua Nombor dua, itu lebih susah Daripada nombor nombor tiga Untuk mendapat Apa nama Wahlul uqdatan min lisani Yafqahu qawli Maka dia kena ada Yassir, yassirli amri Dan nak dapat Yassirli amri itu Dia daripada isyarahli sadri Maka dia minta awal-awal kunci buka dada dia. Jangan nampak sempit. Ya bila kita nampak hidup kita ni sempit, kita susah. Kita tak boleh ada jalan keluar. Kacau emosi kita, keputusan kita. Dalam hal akhlak ni, ikhwan, benda apa paling susah? Dalam hal akhlak ni, benda paling susah yang ada seratus peratus dalam sirah Nabawiyah ni, ialah Nabi memaafkan orang di atas apa kesalahan orang tu pada dia yang ni paling susah susah kan susah kita yang sambut maulud Nabi ni ada tak yang tu dan paling susah dalam senarai bagi maaf ni maaf siapa? maaf orang yang menyakiti kita dengan sengaja paling susah dan paling susah lagi apabila kita letak dia dalam ranking musuh kita. Kita tak boleh maaf dia. Paling susah. Kita kena balik pada doa Nabi Musa. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri. Mudahkan urusan aku ya Allah. Lapangkan dada aku. Saya maaf Ustaz Nan senang. Ustaz Nan maaf saya senang. Pasal kita kawan-kawan. Saya maaf Pak Long boleh? Pak Long maaf saya boleh? Pasal Pak Long guru saya. ...kita boleh maaf-maaf. -ma. Tahun tu Pakcik, dia lagi lah. Tidak, kan? Tapi cuba kita maaf orang... ...yang kita anggap dia musuh kita... ...dan dia sakiti kita. Kita nama maaf dia. Susah, kawan. Tapi dalam seluruh pola kehidupan... ...Muhammad bin Abdullah... Salawatullah wa alaihi ni Seluruh pola kehidupan Muhammad bin Abdullah Dipenuhi dengan memaafkan umat Siapa yang Siapa yang tercicir daripada mendapat kemaafan daripada dia Allah ya, Azan boleh? Apa nak Haji Abdul Karim. Lama tak dengar Haji. Bila? Ha, boleh? Farid pun boleh? Haji Abdul Karim jadi imam. Ha, boleh? Ha, boleh? Haji Abdul Karim jadi imam. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أكبر. ikhwatul iman a'azakum Allah wa uhibbukum fillah itu ikhwan satu benda yang paling berat iaitu kita nak mengambil Rasulullah itu sebagai contoh dalam memaafkan orang masyaallah ikhwan apa yang iblis kata pada Tuhan dia kata aku akan sesatkan dia maksudnya apa dia apa sahaja petunjuk yang Muhammad tinggalkan aku akan pastikan dia patah tak buat dia tak raksi dia tak ngam dia tak seronok apa sahaja yang Muhammad minta mereka hindarkan aku akan pastikan mereka buat itu satu kedua dia kata apa kepada Tuhan dalam 119 An-Nisa ini dia kata kepada Allah wala umanniyannahum aku akan campak dalam pemikiran depa aku bangkitkan angan-angan yang begitu tinggi terhadap apa yang aku janjikan Ku bangkitkan angan-angan yang tinggi Cita-cita yang tinggi Sampai pada peringkat wala, um wala Sampai peringkat Aku akan perintahkan mereka dengan satu perintah Mereka pasti buat Hatta sampai peringkat Aku nak mereka buat apa? Aku nak mereka potong Azanul an'am Telinga binatang Mereka akan potong Dan aku jadikan itu adat untuk mereka Oh subhanallah ikhwan. Ya Jadi sungguh. Jadi sungguh. Uh, semelih binatang tumpah kerana berubat. Kerana si nak halang tu nak halang. Tu. Jadi sungguh. Dan apa yang dia nak satu-satu tu dia kata apa? Dia kata wala umarannahum. Apa yang aku arah dia buat Aku akan make sure dia buat. Sampai pada peringkat apa? Fala fala khalqallah aku akan suruh mereka mengubah ciptaan Allah pada diri mereka mereka akan buat kenapa? kerana aku bangkitkan angan-angan yang dahsyat pada mereka aku pastikan mereka tidak ada di atas petunjuk Allah subhanallah lepas Allah cerita benda ni semua pada ayat 119 tu lepas Allah cerita ni semua Allah kata sepatah Allah kata apa? Allah kata وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا Siapa yang mengambil syaitan sebagai wali dia, penolong dia, pemimpin dia, tempat minta tolong, tempat tunai hajat, tempat mengadu, lain daripada Allah. Allah kata sesungguhnya, dia akan bertemu dengan dua kerugian yang sangat nyata. Rugi dunia, rugi akhir. Tapi orang yang mengikut syarat-syarat yang dibuat oleh syaitan ni dia rasa dia untung. Kenapa dia rasa dia untung? Sebab apa Allah cerita lagi pada ayat 120? Allah kata yaiduhum janji-janji syaitan pada mereka. Wa yumannihib segala angan-angan yang syaitan bagi pada dia pak wa ma ya'iduhum asyaitanu illa ghurura ini semua kata Allah segala janji syaitan ini hanya tipu daya belaka tapi syaitan buat macam depa tu runtuh duit tak ada pergi cari apa kuali kuali apa yang berlubang belanga yang berlubang bagi pada orang ni orang ni jampi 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 duit mai subhanallah dia nampak dia bagi benda tu jadi macam Material. Sedangkan kata Imam Ibn Qayyim kalau mereka tidak pergi kepada dukun-dukun ni, mereka tetap akan dapat. Kerana itu rezeki telah ditulis oleh Allah pada dia. Dia tetap akan dapat pada hari itu, pada masa itu dengan usaha itu. Dia akan dapat. Tapi setan buat ke mana? Ha, kerana hang buat pelarih inilah lah dapat. Sebenarnya kalau pada hari itu mereka tak buat pelarih pun, Allah bagi rezeki banyak tu. Tapi setan bagi ingat. Lepas tu setan buat lagu mana? Hari pelari itu dia pun tak buat. Rezeki masuk sikit. Kata apa Ibn Qayyim? Hari yang dia pun tak pakai pelari itu. Memang Allah tentukan rezeki dia banyak tu. Tapi setan bangkitkan tengok. Kerana hang tak baca mentera ni. Hang tak percik ayak ni. Hang tak sapu minyak ni. Hang tengok sekarang jadi apa sangatlah taktik-taktik dia itu menipu manusia kenapa dia boleh tipu kita ikhwan kerana kita tak bergantung pada Allah maka Allah kata kalau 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 kekal macam ni kata Allah ulaika ma'wahum jahannam kalau dia bermatilah kata Allah dengan jadikan syaitan sebagai wali tempat mereka jahannam tak sekadar macam tu wala yajiduna anha mahisa dia pemasuk masuk neraka jahanam tak ada tempat nak lari keluar oh dahsyat akhwat inilah bila orang-orang kita kata orang-orang dahulu ni mereka beradat yang sebelum ni kita baca panglima-panglima semua kan pahlawan-pahlawan kenapa kerana nak mempertahan tu mempertahan ni tapi bila habis dah daripada penjajah semua ilmu tu jadi lagu mana orang kata eh ayah ayah panggil tu ayah lah tu apa lah ini bukan sebarangan orang ni tak mau pergi ambil ke apa-apa sebelum dia tutup mata ha, ambil sedangkan dulu dia ambil tu ada pasal ada ma'zur ada keuzuran lah ni takut ilmu tu jadi macam ha, mati kan hilang pergi ambil yang kawan pergi ambil ni untuk apa nak lawan penjajah tak ada dah komunis pun dah tak ada dah Takkan nak pakai ilmu tu dalam pilihan raya? Tak ada. Pilihan raya lah ni semua pakai celuk jari. Hmm. Tak ada. Tengok. Penulis kata, setengah ulama berpendapat bahawa Azazil itu bukanlah moyang jin. Sebenarnya beliau merupakan satu jin yang paling abid dan alim di kalangan jin yang diangkat menjadi ketua ahli ibadat kepada jin dan malaikat. Dia menjadi angkuh dan takabur di atas keilmuan, ketakwaan dan banyak beribadat Serta asal-usul kejadiannya berbanding dengan manusia, yakni Adam Maka dengan sifat beliau yang sombong itu Allah telah melaknatnya menjadi kafir dengan nama Iblis Nanti dalam kamus kita tengok, uh, tengok pada perkataan Iblis Alif balam yasin, Iblis Dia terjemah dengan makna qati' min rahmatillah Iblis membawa makna putih daripada rahmat Allah. Allah pun kata wa kana minal kafirin. Dia kafir. Bermula dari saat itu bermula dari saat itulah iblis melancarkan gerakan permusuhan dengan manusia sehingga ke hari kiamat. Allah telah menjelaskan bahawa terdapat tiga jenis permusuhan dilakukan oleh jin ke atas manusia iaitu Melalui kejahatan asu Iaitu berkenaan Berkenan dan gemar kepada dosa Dan maksiat hati Dan segala anggota tubuh badan Yang bermaksiat Kedua kekejian al-fahsyah Iaitu kejahatan yang lebih buruk dari jahat lagi Kekejian ini adalah sebahagian daripada perkara Yang membawa kepada kedurhakaan Dan maksiat pada Allah Tiga melalui pembohongan dan menipu Allah melalui perkataan perbuatan perkataan dan nawa itu cakap bohong ini banyak Allah cerita dalam Quran kan am taqulun am taquluna ala Allah bima la ta'lamun awak kamu dok kata pasal Allah ni apa yang kamu tak tahu ini dia kata tiga jalan dia nak tipu kita perdukunan melalui perkara yang ketiga dan kadang-kadang dalam perdukunan dan perboh, uh, perbomoh uh, bomo yang salah ni, tiga-tiga ni ada. Kata penulis bersahabat dengan jin. Kita dah tahu takat muka surat 15 ni, uh, boleh tak kita pergi kawan dengan dia. Kita pergi kawan dengan dia, kita friend dengan dia. Kita add dia. Ha, kan? Boleh okay. Semua saya tak tahu. Takat ni yang takat, takat ni lah ilmu yang saya tahu. Jin dah ada handphone 015 tu. Uh, kemudian saya tak tahu dia ada TikTok ke tak <laughs> Itu saya tidak tahu Mungkin boleh ada Selepas-selepas <laughs> ni Boleh tak kita kawan dengan dia uh, Penulis kita ni Ikhwan Penulis buku kita ni uh, Dia ini agak orang yang uh, Condong kepada kesufi-sufian Sufi Tapi dia beri penjelasan Berdasarkan kajian dia tentang Adat resah Melayu Pun demikian nanti cuba kita dengar perkataan-perkataan dia pakai ni dalam bersahabat dengan jin ni macam mana tengok dia kata ramai di kalangan orang Melayu yang bersahabat dan menjadikan jin sebagai pembantu dan khadam khadam mereka dalam membantu mereka melaksanakan tugas-tugas tertentu contohnya seperti Tok Bomo Tok Pawang Tok Dukun Tok Mudim Tok Bidan Mak Andam Ah ha? ha, mak mak Oh silalah. Mak bidan. Kalau buka salah, buka salah syirik pun. <laughs> Siapa betul, -betul balik eh? Ha? Tok Mudim, mak mak bidan, mak andam, tukang urut, Panglima Hulu Balang, Tok guru latihan pertahanan diri dan sebagainya ini semua orang yang terlibat dengan bersahabat dengan jin walaupun begitu tidak semua golongan di atas yang menggunakan jin dalam kerja-kerja harian mereka tidak dinafikan terdapat juga golongan tersebut yang benar-benar mempunyai kemahiran semula jadi tanpa pertolongan dari jin ada ada yang memang dia tok pawang ni dia dia pandai tangkap boya ada ada yang boleh pukul boya dengan penyapu. Muncung boya tu dipukul dengan penyapu. Boya pun lari. Dia bukan pasal dia baca apa, pasal dia berani. memang ada. Tapi yang tu kalau dalam 100 orang mungkin 2 orang lah kot. yang lagi 98 ni kira ada dia punya dia punya kawan lah. Baik apa perkataan tok bomo tok pawang tok mudim tok dukun ini semua nanti ke belakang ni dia akan bagi istilah-istilah dia dia bukan saja dia sebut dia memang kemahiran depa tu cara menuntut eh, semua berbeza-beza tok dukun tak boleh panggil tok bawang dia dia tak akan jawab dia tak akan layan sebab dia kena panggil dengan nama dia kenapa nama tu datang nanti kita akan tengok daripada siapa yang asal mula sebut tu Haa kita akan tengok Menurut Syekh Abdul Wahab Sha'ra ni, ni seorang sufi terkenal Dia kata bersahabat dan bersekedudukan dengan jin itu sangat keji Katanya lagi barang siapa memilih dan melebihkan sekedudukan dengan jin Daripada bersekedudukan dengan ulama Maka orang itu sangat jahil Kerana yang lebih biasa yang lebih biasa bagi jin itu adalah perbuatannya dan perkataannya lebih berlebih-lebihan dan dusta jua seperti kelakuan manusia yang fasik. Maka orang yang berakal lari ia daripada bersahabat dan bersekedudukan dengan jin seperti larinya daripada bersahabat dan bersekedudukan dengan manusia yang fasik. Walaupun orang ni dia ada aliran sufi Tapi itulah pak pandangan dia Dan Abdul Wahab Syahra ni seorang yang sufi terkenal Tambahnya lagi Tidak sekali-kali aku melihat Seseorang yang bersekedudukan dengan jin itu Beroleh kebajikan Kerana asal kejadian jin itu adalah daripada api Dan api itu sangat banyak geraknya dengan banyak gerak itu datanglah berlebih-lebihan perbuatan dan perkataan orang itu. Ada jadi melampau, cakap mula bukan-bukan. Syekh Mahyudin Arabi. ini Imam Imam Arabi itu, wihdatul wujud. Dia kata, adalah orang yang bersekedudukan bersahabat dengan jin, tak boleh tidak beroleh ilmu kerana Allah. Kerana jin itu sangat jahil akan Allah dan sifat-sifatnya. Jin yang jahil jahil lah Tapi jin yang belajar main kuliah lagu ni oh, Pak Cik Din nak rasa jin ada tak malam ni Dia mesti ada dia dengar cerita pasal dia pula Tapi hmm. Alhamdulillah lah dia tak ada lah tangkap apa-apa Alhamdulillah Kadang-kadang kata dia... Orang yang bersahabat dengan jin itu... Menyangka semua perkara yang dikhabar... Dan di diberitahu oleh jin itu adalah... Daripada perkara yang berlaku di alam itu... Adalah karamah daripada Allah Ta'ala... Ini geng yang bersahabat dengan jin... Duk sangka dia dapat karamah ni... Sebenarnya sangkaan mereka tersebut... Adalah tidak benar sama sekali... Ini kata penulis... Kerana segala pemberian jin pada manusia... Tentang khasiat tumbuh-tumbuhan... Khasiat batu permata... ...akak kayu dan segala khasiat isim dan huruf itu adalah merupakan salah satu bidang dalam ilmu kimia semata-mata yang juga boleh dipelajari dan diketahui oleh manusia. <tosik> Hampir belajar, hang jumpa. Macam mana nak kena batu? Merti Haji Abdul Karim? Saya senyum. <tosik> Logik kan? Dulu betul lah. Dulu kita tak tahu akak tu akak aneh lah. Apa itu lani yang yang mamang tunjuk saya baru ni, yang buah lama yang kita tak tengok tu, yang masak gulai tu warna-warni tu. Apa dia? Belinjau. Kalau orang masak buah belinjau kan. Lani susah cari dia. Ha. Dia buat kopong tu, itu binjau. Tu binjai. Ni yang memasak tu. Dia warna-warni dah. Kita korek biji dah. Potong-potong binjai binjau oh orang ni saya saya tanya dekat kakak tu apa nama sayur ni saya apa nama tu jarang dengar sayur tu dulu tak tahulah kan lah ni geng-geng masuk hutan dan ni ada ada doktor pokok pula Hafiz Hafiz doktor pokok ke? bukan Hakim ada aja, sila. Saya tarik balik. Subhanallah. Hari ni Cik masuk dalam wancana Astro ha? Ditemuduga ditemu oleh wartawan. Hmm. Rasyad. dah cerita macam nak bagi mandi mayat saya pun naik gerun. Mayat tu mayat ni Allah akbar. Ha, dalam awan ni. Alhamdulillah satu kebangkaan dis. Baik. Kata Syekh uh, Mahyuddin Arabi lagi Sesungguhnya ramai orang bersahabat dengan jin Akan menjadi takabur dan sombong Dengan kelebihan dimilikinya itu Sifat takabur itu merupakan Salah satu sifat yang sangat Yang paling dimurkai Allah Dan akan dimasukkan ke dalam neraka Seperti yang telah dinyatakan oleh Allah Di dalam Al-Quran dan hadis Rasulnya Ringkasnya kita sebagai seorang muslim ditegah daripada bersahabat dan bersekedudukan dengan para jin sama ada islam maupun jin kafir kerana keburukannya lebih banyak jika dibandingkan dengan kebaikan yang akan kita perolehi jin akan sentiasa merasuk dan menolong manusia supaya melakukan kejahatan dan maksiat pada diri kepada kita tanpa kita sedari jadi tak ada kebaikan dia tipu kita Kita duduk jamu dia Bagi makan dia Jadi tak perlu Tak ada duit Minta pada Allah Minta Allah bagi pada kita ilham apa Bagi pada kita Apa nama Asbab Kepada untuk dapat harta Minta rezeki dan minta asbab Kadang kita minta rezeki Kita tak minta petunjuk Apa aku nak buat Kita minta mengadu semua pada Allah Allah kata Udu'uni Lepas tu Allah tak sambung apa di belakang Udu'uni Udu'uni li rezeki ke Tak ada Minta mintalah kepada aku rezeki ataupun ud'unu lil'afiyahka afiyah ka mintalah kepada aku untuk sehat dak Allah gantung Allah kata minta semua dengan makna kata tak ada benda tak minta pada Allah semua benda minta pada Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in pertolongan minta pada Allah jadi kita dapat duit dengan dengan puja hantu, uh, bayar kepada bomo-bomo menjayakan usaha kita, akhirnya dia bawa kita ke mana? ke Allah tak apalah tak tahu dah sesat tu apa pasal tak jumpa lagi sakaratul maut. Tak mati lagi. Tak mati lagi is okay lah. Mati tengok Rengka Okay Okey dia bagi ca. So janganlah bersahabat dengan jin. Walaupun ada juga para ulama kata bersahabat dengan jin ni boleh. Boleh dengan syarat dia Islam. Dia tak bawa kita pada mungkar dan dia tak meramal apa-apa pada kita. Yang dia bagi pada kita ni hanyalah dalam bentuk tip. Apa? Nak berubat, patah tulang ke. Allah Taala yang Maha mengetahui. Dia pun kata bunian ni rajinlah bagi jalan-jalan lagu ni. Tapi nak pastikan benda tu ni ikhwan hak dia sebut tadi tu bila kita ada ilmu jin ni nak pastikan sombong tu tak ada je mana aku dengan aku jangan main aku buat sampai mati itu cakap apa tu orang ha. lain apa boleh main dengan aku jangan Ha. kalau ha. aku buat tu bahasa tu bahasa apa Bahasa orang ingatkan kain kapan ke? Bahasa orang ingatkan nyawa dia nak dicabut keluar daripada Bahasa nak, nak jumpa dengan muka nangkir dalam kubur Tak boleh, akhirnya kita akan terkulai rebah Kata penulis Masuknya jin ke dalam tubuh manusia Apa <coughs> ciri dia boleh ke? Kan nak berhenti? Ha ah ha, pendek dia dia punya tajuk ni berakhir pada muka surat 19 iaitu khadam Boleh Bujie Din? Jin boleh merasuk dan masuk ke dalam tubuh manusia dengan berbagai cara. Dan manusia yang menggunakan khidmat jin juga melakukan pengkhianatan kepada manusia lain pun melalui berbagai cara. Jin bila masuk dalam badan manusia ada dua makna. Satu jin tu setan tu dia memang boleh masuk. Nabi kata dia berlari dengan dengan darah kan? Kan Nabi sembang dengan isteri dia. Isteri dia meziarah dia Safiyah. Ha, masa tu apa? Nabi tengah apa? Etikaf kan? Safiyah meziarah dia. Itu Nabi sembang ada sahabat nampak. Sesahabat macam eh, tak mahu Nabi dengan sahabat Tak mahu kacau lah Gelap-gelap kan Nabi hambat kan sahabat Nabi ilikan, Nabi kata, eh Nabi mana ni? Nabi kata, tak ada apa-apa. Eh -apa. Nabi kata, tu bini aku. Eh kami tak ingat apa ya Rasulullah. Nabi kata, tak. Nabi kata, setan boleh lari dalam diri hampa, macam mana lajunya darah tu dia boleh masuk. Maka dia boleh kacau kita. Dia boleh masuk, tak kacau pun boleh. Dia boleh hasut kita. Tapi dia masuk dalam makna, masuk syaitan. Yang surah Baqarah sebut tu. Orang yang kata, sesungguhnya jual beli sama dengan riba kami bangkitkan mereka dalam keadaan seperti mana dirasu oleh syaitan macam mana mereka hina hukum Allah di hari akhirat Allah pelaku mereka dengan keadaan yang cukup hina macam dirasu syaitan maka masuk syaitan itu diantirah oleh Quran jin boleh masuk dalam badan tapi ingat penulis kata dia masuk dalam badan kita dengan sendiri dia pun itu satu khianat dia buat pada kita atau dia masuk dalam badan manusia dengan suruh orang maka orang yang pergi upah bomo mana-mana dukun dukun tu pula puja jin masuk dalam badan orang itu satu khianat manusia buat sesama manusia jadi tidak ada kebaikan semua tu Allah tulis dosa azab dan itu semua bahagian daripada api neraka sebagaimana sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Sayyidah Safiyah binti Huyai bahawa Rasulullah pernah bersabda yang maksudnya sesungguhnya syaitan jin itu boleh berjalan dalam tubuh anak Adam sebagaimana darah yang mengalir dalam tubuhnya dari hadis di atas jelas bahawa jin dapat masuk ke dalam tubuh badan manusia dan terus sampai ke urat nadi. Dan darah manusia, jin dapat berjalan dalam tubuh manusia seperti mana arus elektrik mengalir dalam kabel penyalurnya. Jin juga dapat menguasai manusia sehingga dia dapat menimbulkan perkelahian sesama manusia. Manusia kehilangan ingatan, hilang daya kemahuan dan kesedaran dan lain-lainnya. Pasal itu orang kata kalau satu orang tu ada <coughs> ke belakang ni nanti ada. Kalau kawan tu dia nampak satu benda dia menjerit. Lepas tu dia jadi tak sedap. Maknanya dia masuk kok mata dia guna mata dia, dia bagi dia nampak diri dia kamu tu menjerit dia masuk kok cahaya mata maka bila nak berubat dia kena keluar dari situ juga ini jangan main tanya saya ni saya tak tahu saya baca dalam ni saya, saya abang <laughs> nanti kita akan jumpa kalau kawan tu dengar benda pelik-pelik dia dengar suara tak lagi dia tak sedang bermakna dia masuk ke dia masuk ke telinga Ya, kawan tu duduk tak duduk, dia bau satu macam bau yang tak pernah dia bau tu dia tumbang maknanya dia masuk ke dia masuk ke hidung jadi kalau kawan tu tiba-tiba rasa macam nak muntah macam loya hmm. artinya dia masuk ke dia masuk ke mulut bila kawan tu tangan dia rasa macam Parkinson tu tiba, -tiba menyucuk-nyucuk kebah tak kebah tiba, -tiba sakit tak sedap maknanya dia masuk ke ke tangan jadi dari mana dia masuk pengalaman perubatan silam ni bagi tahu bila kita tahu dia masuk ke mana maka kita tahu lah dia, dia, nak sorok tu tahu mana maka senanglah dia dapat dihambat keluar pasal tu orang nanti cari kaedah-kaedah dia kaedah ni juga dengan cara mujarab mujarab ni lagi kerap kawan tu terlibat dengan rawatan ha, dia akan lebih mahir belajar ni satu bab tapi kerap dia akan jadi profesional dia tahu nak pukul hitam mana macam kita pesan dekoh sampai kawan tu mengeliat. dia tahu cara nak pukul dia nak hentak supaya yang kena tu makhluk tu kita tak ada bagi penampak pang tak ada kawan tu yang sakit itu orang yang kena sihir ni dia akan jadi macam meloya, nak muntah, tak boleh tidur. Mata dia suka terpacak tengok satu benda. Cengkung, tak mau makan, tak lalu. tak ada, Selalu dia memang kaki makan. Tapi bila dia kena sihir dia jadi tak mau makan. Mata masuk dalam, mata jadi liang, jadi spotlight. Cengkung, muka dah tak jadi muka, nak pergi ke pucat. Cakap mula pandang pun sebab itu tabiat makhluk yang kapiak ni, jin yang kapiak ni, meracau. Kalau dia rajin bercakap, dia tiba-tiba diam. Jadi berat mulut. Jadi kalau dia tak biasa, dia makan biasa-biasa. Masuk makhluk tu, dia makan luar biasa. <laughs> dia makan suku. Sampai kita pun, biar dia ni. Saya ingat kita kenal dia, dia tak makan. Sampai kita pun tukarlah, kita kata dia tak makan. Dia muntah ke darah oh, ni. Pelik. Dia luar daripada dia dia boleh tak tidur semalam apa jadi pada dia luar ke tabiat manusia luar tabiat tabiat tu tabiat manusia jin boleh masuk ke badan manusia sama ada dipinta sendiri oleh manusia atau tanpa disedari oleh manusia itu sendiri kita panggil dia ramai juga perawat-perawat saya tengok dia buat begitu dia nak komunikasi dengan jin dia panggil jin masuk dalam badan orang Ha, dia Dia kata hadirlah, hadirlah. Dia baca lah jampi-jampi apa. Kawan tu masuk perut, masuk sembang lah. Ha. boleh tahulah lah ni Suleiman, kerajaan Suleiman ada datang mana. Harta karun tu betul-betul ada datang mana. Ha, boleh tahu. Dan jin mendapingi dan memasuki manusia melalui salah satu cara yang berikut. Tapi ingat ikhwana apa yang kita belajar dulu dia keluar ke alam dia dia masuk ke tubuh kita dia sama dengan ha? ular dia sama dengan ular keluar daripada sarang ia akan terima risiko 90% dia maka kerana itu untuk dia keluar daripada tempat dia mai ke kita dia tak akan ambil risiko kecuali dia sayang kat tuan dia dia hamba tuan dia dia ada janji dengan Tuhan dia Maka dia tak mau bagi susah Tuhan dia Ataupun dia memang marah kepada orang tu Mungkin kawan tu ada terbuat apa-apa ke sesuatu Kawan tu buat apa ke Atau marah Tuhan Baru dia datang Sebab dia keluar daripada alam dia Dia sama dengan ulat keluar daripada so, Tu ada yang raja ulat Dia tangkap ulat Dia buang bisa Sekejap dia suruh ulat tu balik Ulat tu balik tak ada bisa Dia tangkap dia buh bisa dalam betul eh? Punya dahsyat manusia ni Tapi ulak masa ada bisa Dia pun tunjuk dia punya keraki kan Oh eh Bila hilang-hilang bisa tengok dia lari ke mana Dia takut dengan alam ni Sebab dia dah tak ada senjata ha, Demikianlah makhluk ni Dia kena pukul Bila terbaca Quran pada dia Terbakar dia Melecok satu badan dia dia fikir keluarga dia, anak dia Serba salah dia Maka kerana tu Tak usahlah duk Ramai lagi kawan-kawan duk ada Ramai lagi Tengok Dia kata jin ni Dia boleh masuk ke manusia ni satu Melalui khadam Atau manusia itu sendiri menjadikan jin sebagai sahabatnya Tengok point dia Saja-saja susah ya Susah ha, Dia mesti ada dia punya titik pertemuan tu Dua, saka baka. Saka baka. Saka tu dah teruk baka lagi. Saka ni ikhwan. Tengok, orang nak nak terlibat dengan saka. Tapi kita banyak, kita melawak lah kan. Melawak tu tak apa lah. Tapi kalau kita tuduh orang tu ambil saka. Dalam dunia perubatan tradisional. Sama dengan tuduh dia kapiak. Kita dia ada saka ni. Sama dengan tuduh dia kapiak. Kenapa? Kerana syarat nak dapat saka tu kena sembah syaitan. Memang confirm ke dia? Dia dia bukan apa? Hey mambang berdampilah denganku kerana itulah pesan guru kuda dia tak main lagu tu. Pasal tu dia keluar antu Jepun. Antu Jepun bukan saka. <laughs> Pasal yang kacau tempat dia. Kita kata tangkap buat sate. Saka ni dah. Saka ni ada bacaan dia, mentera dia berapa hari dia kena menjelma, kena sembah darah, perjanjian sampai kiamat. Maka orang yang ada saka ni, biasanya saka dia bukan melibatkan jin-jin Islam ni. Maka dia kena sembah syaitan. Yasin kata pada kita apa ayat 60? Ya Bani Adam alam ahad ilaikum alla ta'budu syaitan innahu lakum aduun um. mubin jangan sembah syaitan ketiga sihir yang dilakukan oleh manusia lain ke atasnya itu cara cara dia tapi senang kan nak kena sihir kita baca hisnul muslim pagi petang al-Quran tak tinggal badan ada yang semayang zikir semayang lima waktu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Kadang-kadang kita baca sehari semalam seratus kali Kadang-kadang pagi seratus, petang seratus Senang ke dia nak main? Tu dia dia nak tersungkuk, berlemuh, berdarah tu berapa kali tu Kalau kena juga orang macam ni Orang yang begini dekat pada Allah Kena juga, memang Allah nak uji dia Dan biasanya Allah bagi bantuan yang sangat cepat Lima Tiga, empat kerana manusia itu sendiri lalai dari ingat Allah atau melakukan perkara yang dilarang oleh Allah bererti mendekatkan diri untuk dikuasai oleh jin dan iprit. Dia rajin bila orang kata tempat tu kerah jangan duk pergi. Ha, kerah aku lagi kerah. Tapi <laughs> Ini nak pergi. Tengok tu kerah sungguh tengah situ. <tanggungu> Lima, melakukan kejahatan terhadap jin tertentu seperti menjatuhkan sesuatu benda berat di suatu tempat yang ada jin tanpa menyebut nama Allah sehingga menyebabkan kematian anak jin. Apa itu orang tua-tua kata, kita kadang melatah, jatuh benda. Ajak diri kita, Allahu Akbar. Masya Allah. Bila kita sebut benda tu dia tak boleh nak respon kita. Sebab dia tahu kita buat itu dalam keadaan tak sengaja. Kalau kita dengan jalan tendang, pam tendang atau bunyi bung Tengok-tengok anak jin hmm. Macam tadi ya Aku tahulah aku apa aku Haram jadah Tadi <laughs> Aku Aku tampak anak hang Sampai berdarah Aku tahulah Tapi anak hang kena tahu Anak hang buat apa kat aku Aku pukul anak hang Sampai berdarah Hang sampai sekampung hang tak nak main nak serang kau Aku takut Berkelir Sekampung berkelir Hmm itu tanya Kak pula. Selanjutnya apa jadi cerita tu perang besar. Perang besar jadi. Keenam, kerana adanya jin laki-laki jatuh cinta kepada seorang perempuan yang suka bersolek atau wanita-wanita suka keluar rumah untuk memperlihatkan kecantikannya dan tidak memakai tudung serta suka mendedahkan aurat. Yang ni ikhwan, memang ada tapi bukan dedah aurat biasa-biasa ni yang ni dedah auratnya luar biasa ni jin boleh jatuh cinta jin boleh jatuh cinta dan cinta dia dahsyat cinta dia main dalam dia Abdul Karim lekat cinta dia macam paku lekat ke papan no. tu dia kalau cinta dia kalau dia jantan dia boleh menjelma jadi laki-laki manusia dia main orang dengan kita tak tahu identiti dia dan dia nak mengaku siapa-siapa dia boleh mengaku dia, dia nak jadi lawyer ke dia nak jadi magistrate ke dia nak jadi, dia boleh dia dia melaku dan dia boleh mai bila dia menjelma dia menjelma dia alam kita dia boleh jadi kita dia boleh pakai kod, pakai tie main sembang ajak kita pergi makan taman stabak ke apa ke dia boleh dia boleh buat. tapi yang ni nak jadi ni one in a million lah. kan Teka-teka keluar rumah tak pakai kelumbung pun dia pun tak tengok eh <tapi>, yang ni yang memang yang bukan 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 dedah aurat yang biasa-biasa ni. Tujuh. Melalui pengamalan jampi serapah doa dan ayat-ayat tertentu yang boleh mendatangkan jin. Apabila telah memasuki badan manusia, walau dengan apa cara sekalipun jin tersebut akan mendiami salah satu tempat berikut di anggota tubuh manusia. Walaupun mereka bebas bergerak dalam tubuh manusia antara tempat kesukaan jin mereka berkumpul satu di mata kanan dan kiri sebab itulah jika seseorang itu membela atau telah dimasuki jin dalam badan mereka mereka tidak berani bertentang mata dengan orang lain dia dia cakap dia tak mau tengok dia tak boleh tengok dua berada di telinga kanan dan kiri dengan itu manusia telah masuk jin tak suka mendengar nasihat dan teguran yang baik serta amat suka mendengar perkara-perkara maksiat seperti muzik yang melalaikan dan sebagainya dan nanti dia dengar muzik ni bukan macam kita dengar dia sampai tu hinggut-hinggut dengar memang dia tak jadi orang dah dia tak jadi orang dah luar tabi tiga berada di mulut manusia dengan itu manusia telah dimasuki jin suka bercakap benda-benda tak ada faedah dan menatakan dosa seperti mengumpat, melagak-lagakan manusia lain dan sebagainya. Itu satu masa tu saya tengok kata mai daripada mana dia baru balik jumpa Nabi Sulaiman. Jumpa Nabi Sulaiman. Dia kata, jumpa Nabi Sulaiman. Kata ni umur berapa? Jangan ditanya usia kami. Oh, mengamuk dia. Tempat berada di hidung manusia menyebabkan manusia suka menghidu benda-benda tidak elok dan boleh merasuk, merosakkan diri mereka sendiri. Lima, berada di ari-ari pusat menyebabkan orang tersebut sentiasa mengalami sakit dalam perut dan pelbagai penyakit yang tak boleh dikesan oleh doktor. Enam, berada di kemaluan manusia menyebabkan manusia suka melakukan perkara-perkara maksiat seperti zina dan sebagainya. Manusia yang terselamat dari gangguan jin, iblis dan syaitan adalah manusia yang sentiasa berada dalam tauhid, mengesahkan Allah. Melalui lidah, anggota dan hati. Mereka juga berakhlak dengan akhlak Rasulullah, beramal dengan syariat Islam. Jalan paling dekat untuk berada dalam tauhid ialah dengan kita mengambil contoh perbuatan dan kelakuan mereka yang setiap waktu dan masa berada dalam tauhid Allah. Seperti Nabi Muhammad, sahabat-sahabat baginda dan para ulama dan sebagainya. Dengan itu insya Allah akan menyampaikan diri kita zahir dan batin berada dalam tauhid di semua tempat. Masa, waktu dan masa melalui anggota lidah dan hati sebagaimana mereka iaitu selamat dari gangguan para jin, iblis dan syaitan atau seumpamanya. Kata para kata ulama kun ma Allah Fa illam takun ma'a Allah fakun ma'a man ma'a Allah fa innahu yusilukum ila Allah hendaklah jadikan diri kamu bersama Allah maka jika kamu tidak boleh jadi diri kamu bersama Allah hendaklah kamu jadikan diri kamu bersama dengan mereka yang telah berserta Allah maka sesungguhnya demikian itu akan menyampaikan diri kamu kepada Allah dia dia sampai benda ni akhirnya dia sebut benda ni pada kita nak selamat tidak ada doa tertentu tidak ada jampi tertentu tak ada amalan tertentu selamat bawa hati kita jumpa Allah kita selamat sebab tempat takut tempat gabra, tempat gelisah adalah adalah hati bawa hati jumpa Allah pasal tu ikhwan ini satu benda yang mesti kita ingat ini dalam kaedah-kaedah rawatan kaedah rawatan kerohanian. Ini perkara ke-14 memang. Dalam senarai hikmah tu yang ke-14. Sam ingat yang ke-14 sem. Saya dah peturun banyak ke depa ni cara berubat. Dah 20 kaedah saya peturun kat depa. Ha. Tapi depa main tu rumahlah. Ha depa main rumah. Ha. Bila rumah pula celah dapur saya ajak depa. tak boleh. Tempat tu buka. Ini satu kaedah penting untuk kita tahu dalam dalam rawatan kerohanian. Apa digunakan kaedah? Digunakan kaedah untuk selamat. Itu dia kata al kaunu kulluhu zulmatun wa inna ma anarahu zuhurul haqqi fihi. Ini kita kena tahu. Sebelum kita nak pergi jumpa tok bomo ke nak rawat apa kita sebelum kita ditimpa masalah ini kita ingat awal-awal. Apa dia? Al-kaunu kulluhu zulmatun. Alam ini, makhluk ini, keseluruhannya adalah gelap. Dalam Big Bang, dia kata apa? Black, black hole. Dalam pelajaran kerohanian, dia ada kaedah ni. Al-kaunu, al-kaunu tu bermakna makhluk ni, kulluhu zulmatun. Kesemuanya gelap. Kesemuanya satu kosong. Hati kita ni gelap kosong. Yang ada apa dia? Wa ma anarahu zuhurul haq fihi. Ya adanya ialah cahaya daripada Allah yang menerangi semua ni. Itu Allah sebut adalah An-Nur. Al Allahu nurus samawati <tutimut> wal-ar. Allah yang supply cahaya pada langit, pada bumi. Jadi, kalau kita susah, kita tak pergi kepada Allah, kita cari benda lain, kita menambah kegelapan yang tersedia ada. Itu Allah cerita dalam surah An-Nur juga. Dia anda cuba cari. Ya Allah cerita apa? seperti ombak di atas ombak. Seperti malam yang gelap, atasnya ada awan yang gelap, ada lautan yang gelap, Lepas tu di atasnya Ada ombak di atas ombak Apa jadi? Kalau kau keluarkan tangan kau Kau tak akan nampak tangan kau Kerana gelap, berlapi-lapi Demikianlah Allah Kalau dia stop cahaya dia Hati kita gelap Bila hati kita gelap, apa akan terjadi? Ikhwan, semua benda kita nampak Tuhan yang kita nampak semua benda kita nampak. Kita dapat kekuatan jin, kekuatan setan, mudarat dia, susah dia bagi. Faman faman ra'al kaun wa lam yashhadhu fihi aw 'indahu aw qablahu aw ba'dahu faqad a'waza wujudul anwar. Siapa yang nampak semua kuasa tapi dia tak nampak kuasa Allah. Dia nampak semua pertolongan, dia tak nampak pertolongan Allah maka sebenarnya apa jadi pada dia ikhwan faqad a'wazahu a'wazahu ujudul anwar maka dia tertutup daripada nampak cahaya tuhan pasal itu dia tak boleh pergi nak pergi mangkit tengah malam sembahyang dua rakaat minta tolong pada allah dia nak baca zikir nabi ajak nak yakin tak boleh sebab hati dia gelap tertutup maka apa akan jadi pada dia wahujibat anhu wahujiban anhu syumusul ma'arif bisuhubil athari maka akan tertutup lah hati dia tak akan kena tuhan akan terhijab dia tak akan kena tuhan walaupun dia sembah tuhan dia ambil ayat sembahyang raya dia sembahyang raya Ramadan dia sembahyang terawih. semua ibadat dia buat tu akan jadi benda yang sia-sia untuk dia kenapa yang dia nampak sekarang ni apa dia yang dia nampak sekarang ni cuma satu iaitu suhubil athar dia nampak makhluk tu depan dia macam mana sekumpulan awan yang dia nampak Tuhan dia tak nampak sakit dia tak ada benda pertama dia nampak apa bomoh mana nak cari dia bermusuh dengan orang apa yang dia nampak bomoh mana nak cari nak buat orang tu nak buat orang ni Tuhan dia tak nampak nak mengadu ke Tuhan kalau dia berubat pun untuk dunia dia Dia berubat dengan cara bukan sampai ke Tuhan Ini bahaya Maka itu ubat paling besar lawan syaitan ni apa dia? Tauhid Kena belajar Tauhid Mengaji Tauhid Sifat Allah Hak 90 Sembilan sifat tu Kita belajar Kenai Allah Penulis kata Diri manusia mukmin Yang menjadi kekasih Allah itu adalah seumpama Kalbu Adam Atau jantung alam atau pusat alam yang dikurniakan oleh Allah daya atau kuasa graviti mengikut darjah ketinggian iman, ilmu dan amalan mereka di sisi Allah. Diri-diri yang lain hanyalah di bawah atau di dalam kuasa atau graviti mereka. Yang paling tinggi siapa dia, ikhwan? Diri orang yang berhubung dengan Allah. Itulah paling tinggi. Diri orang yang tak berhubung dengan Allah, tak ada apa-apa. Kosong. Tak ada apa-apa. Jadi kita pula berhubung dengan Allah ni ikutlah kekuatan kita, kemampuan kita. Makin kuat semangat kita, makin naiklah. Doa kita makin mustajab. Pengelihan musyahadah kita dengan Tuhan makin tinggi, makin nampak. Kita rasa kita dikawai oleh Allah. Oh dah syak ya, Kan orang yang tahu makna rahmat Tuhan ni. Sampai pada peringkat dia dah sampai ke pintu syurga. Dia tak boleh masuk syurga. Melainkan dengan rahmat Allah. Dia memburu rahmat Allah ni, dia sanggup korban semua benda dalam dunia. Sebab dia tahu apa makna rahmat. Tapi bagi orang yang tak tahu apa, okey, gelut dia nak cari rahmat ni, tak ada. Dia takat matematik cost and effect. Aku demam, aku makan ubat. Kadang-kadang makan ubat, terlupa baca bismillah. Makan terlupa bismillah, terlupa syukur pada Allah. Tak ada apa-apa. Makin dia jatuh, tak ada nilai di sisi Allah. Ikhwan kata penulis Khadam Nah, dia buka tajuk baru muka surat 19 Khadam Kita kena shift Khadam tu kita kena Khadam ni kita baru nak kena Betul tak Bila jadi shift Khadam pakai kot putih <laughs> okay. Itu shift Khadam <laughs> Yang ni Khadam ni Ada beberapa jenis Khadam ni dan bila sebut ni apa apakah yang dipaham dalam alam-alam perubatan silam ini semua kita duduk belajar nak kenal orang dulu ni macam mana apa, nanti ada tengoklah ke depan ke depan apa kesan dia macam mana dia, dia punya kesan pada perubatan itu. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Muhammad walhamdulillah.